Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata keganasan terhadap wanita pada masa ini amat membimbangkan. Mengikut statistik Polis Diraja Malaysia, jumlah keganasan rumah tangga sejak Januari hingga November tahun lalu mencatatkan 4,936 kes. Beliau yang juga Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat berkata antara masalah sosial yang menunjukkan peningkatan seperti keganasan terhadap wanita, penderaan kanak-kanak, keganasan rumah tangga dan hamil luar nikah. Isu itu jelas beliau bukan sahaja memberi kesan kepada individu yang terbabit, malah kepada keluarga, masyarakat serta negara keseluruhannya. Program ini meliputi aspek perundangan yang diperuntukkan khas untuk wanita, penyediaan sokong sistem sokongan kepada wanita dan juga survivors kepada keganasan serta pemerkasaan psikologi wanita untuk tampil lebih berani. Persekitaran yang kondusif, enabling environment adalah penting untuk membolehkan wanita berkejaya mengimbangi komitmen di rumah dan tempat kerja supaya wanita mencapai work-life balance. Faktor ini menyumbang kepada peningkatan kadar penyertaan wanita dalam tenaga buruh. Beliau berkata demikian pada program Santuni Rakyat Peringkat Negeri Johor di Plaza Angsana, Johor Bahru. Program Santuni Rakyat adalah inisiatif Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat bertujuan memperkenalkan dan meningkatkan lagi kesedaran berhubung program dan inisiatif untuk memanfaatkan semua golongan masyarakat. Katanya sehingga 31 Disember lalu, seramai 63,132 wanita berdaftar dengan iSuri yang dilancarkan pada 8 Ogos lalu untuk mewujudkan jaringan keselamatan sosial asas kepada si rumah yang memikul tanggungjawab mendidik dan membesarkan anak. Seramai 25,674 wanita mendaftar dengan caruman sukarela insentif persaraan iSaraan, iaitu bagi mereka yang tidak layak memohon iSuri.